Yang tadi beli kan? Asyik benda sama je, boring lah. Penatlah nak pergi. Kau nak pergi mana? Kau nak pergi-pergilah. Kau kenapa ni? Lepas tu terkaku, buat-buat macam orang buk. Boleh ke tepi sikit tak? Sibuk je. Macam tadi? Okey. You. Kenapa ada bau lembu? Siapa lagi ni? Pergi sikit boleh? Okey, macam ni. Ada bau lagi. Okay. I nak beli pun. Lily, Mimi, Kiki, Sisi, Riri. Mimi lah nak ambil tidur dia. Siapa nama kau? Doktor Vivi anak Chong Xiao Teng! Pergi jalan-jalan dekat Wat.